Pengetahuan am. Wow. Okey, okey. Okay, soalan pertama. Okey. Malaysia ada berapa negeri? Berapa negeri? Kejapnya kalau tak satu dalam 14. 14. Betul. 14. Apakah bunga kebangsaan Malaysia? Oh, senang sangat ni. Bunga raya. Bunga raya kebangsaan. Nyatakan ibu negeri Selangor. Ibu negeri Selangor, Shah Alam, Shah Alam. Gunung tertinggi di Malaysia. Gunung Gunung Kinabalu. Ha, Gunung Kinabalu, Gunung Kinabalu. Naruto. Sasuke ke Naruto? Naruto. Sakura ke Naruto? Naruto. Boruto ke Naruto? Boruto. Goku ke Vegeta? Vegeta. Vegeta ke Trunks? Trunks. Teh ais ke teh panas? Teh ais. Kopi ke Milo? Milo. Nasi lemak ke macam mana? Nasi lemak. Mi goreng ke misop? Misop. Kereta ke motor? Kereta. Hutan ke laut? Hutan. Kasut ke slipper? Kasut. Sandal ke kasut? Sandal. Balada ke pop? Balada. Beyonce ke Bruno Mars? Bruno Mars. Bruno ke Google? Bruno. AWM ke Charity Aid? AWM. Hmm? Kita masuk baling kertas, masuk ke dalam bakul tu. Okay, baling masuk dalam bakul eh? Kalau tak masuk, Azhar kena pusing setempat, nanti satu line. Single terbaru ternyata. Oh. Okay, okay. Kalau macam tu sengaja tak masuk lah. Round 1. Fight. Okay, balingan pertama. Aduh. Okay, okay, okay. Macam ni. Dua kali ya. Kembalikan semula betapa indahnya cinta denganmu. Denganku. Kali ni mesti masuk ni lah. So, okey, okey, okey. Tempat dua kali. Dah. Tak lagi ku merasa betapa indahnya cinta denganmu, denganku. Hai semua, saya Azhar Osman. Itu lagu terbaru saya yang berjudul Ternyata. Jadi jangan lupa untuk dengarkan di aplikasi Joox sekarang tau. Sekarang.